Dua orang ni. Ada dua orang. Sekejap lah, ada baju sejuk. Boleh lah apa nak pakai kan. Okey bang, satu. Satu lagi kita bagi. Okey bang. Eh dua ni masih sejuk. Tengok bang, okey tak? Okey bang. Okey eh. Okey bang. Okey. Nak ambil mak ke apa? Eh tak apa, salah. Okey. Ya bang. Tak ambil dua orang je tau. Ha? Ni? Sekali. Oh. Ha, kita tak payah ramai, tak apa. Okay. Ni kenapa ni macam ni lah? Oh, nak kemas. Minum apa tu? Tak buat apa lah, bang. Isap rokok ke? Ni. Ini nasi. Ah, nasi. Baju mana? Okey, ni baju no. Lawa. Baju. Warna merah. Ah, ni baju sejuk. Tu? Baju sejuk. Ha. Nak baju. Baju pun dah hisap. Batu? Batu nak buat apa? Ha. Baju je. Okey. Uncle. Ini ada nasi. Sedap ni. Hang tak mau? Ha? Hang tak mau? Dah, sejak kami sudah ada. Baju sejuk. Tak apa lah. Ambil lah. Kau pakai baju pendek ni lah. Eh ni boleh. Boleh senteng. Malam-malam hujan. Haa, hujan-hujan. Sekarang main hangat. Yalah. Simpan. Okay, girl. Hai. Ni ada nasi lemak. Paru-paru kot. Ho. Ni ada baju. Kita bagi baju. Ada orang bagi. Okay, mari. Dapat lah baju. Mahal ni. Yang jaga lelok ni. Okay, mana yang seorang lagi? Nak basikal tak tau? Ada. Balik lah. Okay. Ya, Dik. Baik, terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum.